Ke Taka Juki. Mama ki, sayangi anak-anak ki. Wakan Nunu, wakan Nini. Mama ki. Mama ki. Wakanini, wakanunu juga di kesayangani ke mamaki makai kakian. Kecantiki, cantiki. Wakanunu sayangi mamaki mana jeje. Wakai lelu sako. Wakanda korema. Aduh Mama, berapa lama Mama kita nak berpura-pura macam ni? Dah 3 tahun Mama kita lepak sini. Nampak ni, hutan dekat tepi highway pula dengar bunyi kereta semua. Apa Mama? Hei, kesabarin lah, kesabarin. Jangan kemakian, kemakian Mami minta ni. Kesabarin kami, Poki, Papi, Pek. Apa? Apa? Berapa lama kita nak engkau aja dah berapa kali tercirit? Dah 3 tahun inilah guni kita angkat. Dah tahu dah pusing dia macam tu. Apa papa, ni Mama? Ma, Papa tak keluar-keluar. Yang keluar itulah binatang Babylon. Bab satu. Binatang bab satu, Babylon. Itu je, Papa tak keluar. Masalahnya bapak korang ni daripada pertama jumpa Mama pakai baju macam gini. Habis bapak ni jenis apa ni kita ni? Bapak kita ni jenis apa yang sampai macam ni pakai ni? Dia ni sejenis dua alam. Dua alam?